diwincar kan boleh boleh asinnya dan digoreng. Krek nih kita pel bahasa kau yang bujuk kau arit balang nanti ngeri bujuk parik lah kan ini. Parik tadi. Yang kono kono. Tua. Parik nong. Kau tipu kan nong kerja. Nyaran. Besok cilik kena. Anda mulia. Besok cilik lah. Si, tu anda tu cilik apa? Bes. Kita tengok naik. Ma. Anu lah. Bela. Bela kau cilik ni. Nampi ni gua separuh separuh. Iki cek gak. Apa ni? Pelak lo bengkak. Motrok hilang. Kita menengin ni. Ini tak apa-apa, wak gua. Di, bek, bek. Kau ni, kau ni. Ada kucing ni. Kau seru apa tunggang ni? Mama, mama. Jangan jangan ni. Darat lo. Kaya kaya. Kau tak tahu ni. Jangkrik tu, jangkrik wi, hah? Jangkrik di, di, daerah. Jah, jah, dulu, dulu, dulu. Tahu ya? Iki long, iki. Jangkrik, jangkrik, jangkrik. Ya. Ini betul ini.